ini bukan isu parti saja, tapi ini lebih isu di mana kita dah ada silaturahim yang begitu baik sebelum tertubuhnya Parti Pribumi itu sendiri. Dan saya menerima nasihat yang diberikan oleh Kak Mizura dan Kak Emma berkenaan isu ini. Dan selepas ini, melalui saluran tersendiri, saya akan cubalah bukan saja jumpa Kak Mizura, tapi cuma jumpa Kak Hamidah juga. Cuba untuk selesaikan isu ini once and for all. Kalau ada tindakan yang lain yang nak dibuat, saya tetap menghormati tindakan Datuk Hamidah yang saya dah katakan sebelum ini. InsyaAllah kita boleh bergerak ke hadapan dan fokus kepada isu yang lebih mustahak. Today you are saying sorry. Are you saying sorry to Hamizura and Datuk Hamidah? If I can, I think I released a statement before this. Saya dah cakap minta maaf sebelum benda ni berlaku pun. Khususnya bila isu biadab tu, tu saya faham. Tu semua saya dah terangkan kenapa kenyataan itu dibuat. But either way, I don't think it should have been said lah. Yang apa? Merambus. And I've already clarified. Tapi saya rasa itu lain sedikit dengan perbincangan hari ini. Lepas ni akan kerjasama untuk okay, macam ni. Saya rasa setelah saya dan Datuk Hamidah membuat keputusan untuk keluar parti dan meletakkan semua jawatan, kami telah pun membuat satu ketetapan yang kami akan berehat daripada dunia politik. Okey, kalau kata kami dibayar oleh orang UMNO, kami perlulah buat kerja. Dah kena bayar, kena buat kerja lah. Mana boleh dibayar lepas tu duduk diam-diam kat rumah.